Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita sambung pembincangan dalam bab 3 iaitu reka bentuk dalam perniagaan, iaitu menerangkan peranan reka bentuk dalam pemasaran. Daripada episod yang lepas, kita terangkan peranan reka bentuk dalam pemasaran terbahagi kepada 3, iaitu memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Yang kedua merupakan saluran komunikasi pengeluar kepada pengguna. Dan peranan yang ketiga mengukuhkan penjenamaan sesuatu produk. Jadi pada episod yang lepas kita telah terangkan peranan reka bentuk dalam pemasaran yang pertama, iaitu memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Pada hari ini, kita akan terangkan peranan reka bentuk dalam pemasaran, peranan yang kedua, iaitu merupakan saluran komunikasi pengeluar kepada pengguna. Saluran komunikasi pengeluar kepada pengguna, iaitu komunikasi, ialah berlaku antara dua pihak, iaitu antara pengeluar dan pengguna. Reka bentuk sesuatu produk memainkan peranan penting sebagai saluran komunikasi kepada pengguna untuk membeli sesuatu produk. Jadi reka bentuk itu dia mewakili fungsi produk. Pengenalan diri produk penting untuk menarik minat pengguna baru dan mengekalkan pelanggan sedia ada. Menarik minat pengguna baru. Okay. Seterusnya juga dikenali sebagai platform DNA. Boleh ditunjukkan melalui aspek berikut. Okay, pengenalan diri produk terbagi kepada 5, iaitu penjenamaan, kesediaan, boleh diingat, dikenali, keboleh percayaan kepada jenama.